So keputusan hidup kita ni dia ada dua cara saja, dua pilihan. Satu type 1 decision, satu lagi dah type 2 decision. So type 1 ni dia one way door dia panggil ataupun irreversible. Yang type 2 ni adalah reversible. Dia two way door. Maknanya kalau yang buat type 2, dia boleh reverse balik dia punya keputusan. So yang keputusan yang boleh reverse, so you boleh buat secepat mungkin. Nak makan apa eh? Makan report lah contoh. Boleh reverse. Tak nak lah kita makan KFC pula lah. So boleh reverse. Nak pakai baju apa? So boleh reverse. So tak payah fikir kalau nak pakai baju untuk apa tu, meet and greet, nak kena beli tudung apa, nak pakai baju apa. Tak payah nak serabutkan kita punya fikiran yang dah serabut ni. Rupa je fikir macam tu. Betul nak pakai baju apa, pakai pin apa kan? So kita kena fokus dekat keputusan yang irreversible. Sebab irreversible ni you kena spend a lot of time. Kena baca, kena buat research, kena discuss dengan orang, barulah you buat keputusan. So dalam business buat kami macam tu tau. So kalau irreversible, kami akan squad meeting dulu, tidur dulu malam tu, bermimpi lah dengan pasangan tu, besok meeting balik. Sebab it's irreversible. Tapi kalau irreversible, sekejap dah buat keputusan. Macam tu lah. So I guess dalam kehidupan kita, kita kena differentiate between keputusan yang kita boleh reverse, keputusan yang tak boleh reverse. Yang tak boleh reverse, contohnya apa? Kita nak kahwin dengan siapa? Kita nak kerja dekat mana? Kita nak kerja dengan siapa? Kita nak tinggal dekat mana? Nak beli rumah? Rumah kan? Irreversible kan? Nak beli rumah? Lagi nampak boleh beli jual kan? Ada yang tak tentu jual lah. Macam tu lah. So benda macam tu kena tahu. So kita tak perlu nak fikir terlalu banyak masa kepada yang irreversible lah. Very good question yang memerlukan penelusuran fikiran. Okay, sebenarnya apabila saya sendiri berdepan dengan beberapa pilihan yang mana memerlukan saya membuat pilihan yang tepat ataupun bijak, dia selalunya apa yang saya buat ialah ada beberapa faktor lah yang saya ambil kira. Saya ni sejenis orang yang suka ada framework atau kerangka. Saya suka sesuatu yang konkret. Jadi seperti mana dalam buku saya terjemahkan sebagai bentuk panduan, manual, from A to Z, A, B, C, D, this is what you should do to achieve your goals, sebagai contoh. Sama dengan diri saya lah. Jadi biasanya kalau saya berdepan dengan beberapa pilihan, sama ada yang menyukarkan ataupun yang menyebabkan saya perlu membuat keputusan tertentu, biasanya saya akan buat list lah. That's me, that's saya. Saya suka sesuatu yang concrete. Jadi saya akan buat list, senaraikan keburukan, kebaikan, pros and cons dan sebagainya. Pada masa yang sama, saya ambil kira jugalah faktor-faktor lain selain passion. Passion pun perkara yang penting. Peluang, kerana ada juga perkara yang kita mahu tapi tak ada peluang pun. Ataupun perkara yang kita tak suka tu tapi peluang banyak. Sebagai contoh, itu pun saya ambil kira dalam buat keputusan. Selain daripada itu, saya setuju dengan pendapat Aiman bahawa passion is not everything. Betul lah, saya kalau sesiapa sini kenal Cal Newport kan? So good, they can ignore kan, Cal Newport tu. Jadi buku beliau mengajar saya bahawa passion is not everything. Kan? Kita dimomokkan dengan idea yang saya kira daripada penulis self-development barat yang mengatakan bahawa you should follow your passion. Live your word, do whatever you want, blah blah blah. But it's not that easy. There are several factors you have to take into consideration. Macam doktor sendiri kan, doktor pun ada perkara lain yang dia perlu buat, ada juga minat dia dan sebagainya. Jadi ada beberapa perkara yang saya ambil kira untuk buat keputusan, yang mana dalam buku ni juga saya ada berikan sedikit panduan cara untuk kita senaraikan dan sebagainya untuk diambil kira sewaktu kita buat keputusan.